Okay. Okay, sama eh. Okay, sementara, okay, sementara cikgu tunggu awak semua cuba untuk masuk live ni, okay? Hi, Kausalia. Okay. Sorry eh, kalau cikgu pronounce nama awak tak betul ke apa ke, tapi cikgu nak greet awak dulu. So, welcome to live dengan cikgu. Okay, so sementara tunggu lagi ramai lagi kawan-kawan yang nak masuk. And sementara awak video ni dengan kawan-kawan semua. Hi Adriana. Sementara awak share kawan-kawan ni dengan share video ni dengan kawan-kawan semua. Okay. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hi, hi semua. Cuba kita tahu cikgu, macam mana hari awak bermula hari ini? How's your morning? How's your day so far? Okay? Sebelum cikgu start pembelajaran. Alright? Cikgu dalam frame yang betul eh. Ni cikgu tau. Ni cikgu. Ni bukan cikgu. Ha, adalah benda cikgu nak share hari ni. Okay. So. Selamat pagi cikgu ucapkan. Okay. Yang tengah menonton bersama-sama dengan cikgu. Yang nak teman cikgu hari ni live. Thank you so much. Okay. So hari ni cikgu nak buat apa ni? Ceteka. Cikgu nak buat apa? Cuba teka cikgu nak buat apa agaknya. Ada apa ni macam board hitam. Taklah board sebenarnya. Dia macam kertas warna hitam dekat sini. Lepas tu ada cikgu. Cikgu nak buat apa? Hai. Hai. Eh, share ramai-ramai dengan kawan-kawan video ni. Tau. Okay, sekejap. Waalaikumsalam Sofia, Sofia Khairina. Selamat pagi cikgu. Selamat pagi Akmal. Macam mana pagi hari ni? Pagi tadi sahur tak? Bangun sahur tak? Okay. Right. So cikgu hanya ada masa yang singkat je, okay, untuk bersama-sama dengan awak pagi ni. Okay, so agaknya pagi ni cikgu nak cerita apa? Kalau awak baca dekat caption tu, cikgu cakap pasal apa? Cuba tahu. Main lekat-lekat. Cikgu nak ada video ni. Which means awak akan buat revision tentang tumbuhan. Kalau awak student tingkatan 4, okay, student tingkatan 4, awak masih lagi, okay, dapat input daripada video ni sebab cikgu akan sentuh a little bit ataupun basically cikgu bercerita tentang bab 2 form 4. Tapi cikgu kaitkan juga dengan bab tingkatan 5. Okay? So, cikgu nak tunjuk sesuatu ni. Tada! Ni apa ni? Tengok ni, ni apa ni? Cuba teka ni apa? Penat, cikgu cabut dia tadi. mana? Ni dia punya kamera. Okay, so cikgu nak perkenalkan. Ini nama dia plan. Ini nama dia plan. Ataupun ini namanya tumbuhan. Okay, siapa boleh bagi tahu cikgu apa yang terjadi dekat tumbuhan ni? Apa yang tengah terjadi dekat tumbuhan ni? Apa yang terjadi dekat dia? Dia tengah melentuk ni. Dia tidur ke cikgu? Tumbuhan tak tidur. Dia tengah buat apa ni? Lentuk-lentuk macam ni, layu. Puasa ke? Tumbuhan puasa? Tak. Tumbuhan tak puasa. So, dia tengah buat apa ni? So, basically, okay, so tumbuhan ni ataupun ni sebenarnya pokok liar. Okay, cikgu cabut. Cikgu cabut. Okay, dekat luar rumah cikgu. Okay, sebab dia mengganggu cikgu punya pokok bunga ros untuk hidup. Okay, so cikgu cabut dia ni pagi tadi.
Okay, around pukul 8 macam tu. And sekarang pukul 11 kan. Okay, tengok apa jadi dekat pokok ni. Dia dah layu. Okay, dia dah layu. And mungkin kalau cikgu biarkan dia for a few. Sekarang ni dia dah jadi layu. And cikgu nak tampal pokok ni sebenarnya dekat sini. Sebab hari ni kita nak belajar tentang tumbuhan. Okay, kita nak belajar tentang tumbuhan. Cikgu tak baiklah cikgu cabut pokok tu, kesian dia. Dia pun nak hidup. Memang dia nak hidup. Tapi sebab okay, ramai sangat yang rasa macam bila belajar tentang tumbuhan ni rasa macam cikgu tak boleh relate lah cikgu. Cikgu rasa macam susah lah. So cikgu pun ambil inisiatif cabut pokok yang pokok liar, pokok yang akan mengganggu cikgu punya pokok-pokok yang lain, pokok-pokok kesayangan cikgu. Okay, so cikgu tampal dekat sini. Instead of cikgu lukis, hari ni cikgu bagi yang real punya. Okay, supaya awak boleh relate and awak boleh nampak dengan lebih mudah. Okay, give me a moment nak tampal dia ni. Okay, alright. Okay, sekejap ya. Yeah. Okay, kesian dia. Sikit lagi eh. Nanti kalau awak ada betul lah tambah-tambah. Pandai Akmal. Akmal ni macam boleh read my mind. Great minds things alike. Okay, okay, so cikgu tampal dekat sini eh. Mana lagi? Okay, sekejap. Hari ni tema cikgu, cikgu pakai baju warna hijau, tudung warna hijau. Lepas tu cikgu bawa sekali pokok yang real. Tapi dah matilah, kesian dia. Okay, anyways, apa yang awak kena tahu tentang tumbuhan ni? So bila cikgu tanya dekat student, especially untuk student form 5, okay, ramai yang rasa macam cikgu tak minat lah nak belajar tentang tumbuhan ni sebab dia macam complicated sangat. Tak tahu nak belajar tentang apa. Rasa macam banyak benda tak boleh relate sebab saya bukan pokok, saya bukan tumbuhan. Okay, hi Sir Danny. Okay, so saya bukan tumbuhan, so saya tak boleh nak relate. So mari sini ikut cikgu, kita relate sama-sama eh. Cikgu ajar apa hari ni? Cikgu nak ajar tentang tumbuhan. Tumbuhan, okay. Okay, so untuk hari ini, khas untuk hari ini, cikgu nak fokuskan tentang beberapa soalan. Okay, beberapa soalan yang sering kali masuk dekat dalam kertas 2, okay, section A, yang mana allocation markah dia around 2-3 markah. And sometimes sebab soalan dia tu senang sebenarnya, tapi sebab kita get confused. Kadang-kadang kita rasa macam nak jawab yang mana satu ni, and or mana satu dia punya points. So cikgu nak explain hari ini tentang tentang macam mana cara nak menjawab soalan yang berkaitan dengan tumbuhan. Hai cikgu Bushra. Okay, so jom ikut cikgu. Alright, so kita bila kita bercakap tentang tumbuhan, dia layu-layu kan. Okay, so bila kita bercakap tentang tumbuhan ni, okay, okay. Jangan terkejut eh, baru join cikgu punya live ni. Okay, cikgu tampal ni pokok tau. Form 4 kah? Yes, ini bab form 4. And ada kaitan dengan bab form 5. Okay, so cikgu nak label satu-satu. Okay, awak tengok ni pokok. Ini pokok. Okay, kalau awak tengok dekat bahagian, cikgu pergi bahagian yang atas ni dululah. Okay. Hai Muiz kan, tak silap cikgu. Intan Amin, hai Muiz. Okay, so bahagian atas ni, okay, bahagian atas ni kita namakan dia sebagai shoot. Okay, ataupun pucuk. Yang ini pucuk. Okay, ataupun shoot. Kita belajar anatomi tumbuhan. Okay, sekejap eh. Alright, so yang ini shoot. Okay, so bila ada pucuk, dia ada kat belah atas, mestilah dia ada dekat belah bawah juga, bahagian bawah. So bahagian bawah ni apa? Bahagian bawah ni nama dia root. Okay, so kalau perasan, kalau awak perasan, kejap eh, nanti cikgu close up kamera ni. Kalau awak perasan bahagian akar ni, okay, ataupun root, dia panjang-panjang, dia panjang dan dia menjalar. Okay,
Cikgu dekatkan kamera eh. Okay, supaya awak nampak. Sikit-sikit. Okay, alright. Oh, ke sini eh. Aha. Okay, nampak tak akar? Ah, gitu. Mana dia? Ah, kat sini. Okay, so ini akar. Akar, nampak tak dia menjalar? Dia menjalar ke sini. Nampak tak yang belah hujung ni dia nipis lagi? Yang belah atas ni dia masih tebal. Dia tebal, okay? Alright. Ha, okay, jom. Kenapa cikgu tunjuk macam tu? Sebab cikgu nak bagi tahu struktur, okay, struktur struktur tumbuhan yang mana masa first bab 2 awak belajar tentang tisu meristem. Ingat lagi tak tisu meristem ataupun tisu tisu meristem, meristem tisu. Okay, tisu meristem dengan tisu kekal ataupun tisu permanen. Okay, so itu yang yang tadi cikgu tunjuk dekat bawah ni dengan yang cikgu mention dekat atas ni, ini adalah contoh tisu meristem. Dia berada dekat belah hujung. Kenapa? Kalau tadi cikgu tunjuk kan, cikgu cakap akar tu yang belah atas tu tebal, bahagian hujung tu dia menipis. Sebab yang bahagian hujung ni dia baru baru terbina ataupun dia baru tumbuh. So basically pokok ni dia sedang tumbuh. Dia sedang membesar. Okay, macam mana pokok membesar adalah melalui ini. Kita namakan sebagai tisu meristem apex. Hujung ni, hujung belah sini dengan hujung belah sini. Okay, alright. Reason kenapa cikgu ambil juga pokok ni sebab ada yang dia tak boleh nak imagine. Dia kata tak faham cikgu, meristem shoot tu belah mana, pucuk mana, akar mana. So ini eh, tengok video ni. Alright, selain daripada dia membesar ataupun dia tinggi ke atas, lepas tu yang akar ni dia menjalar. Okay, dia juga akan mengalami pertumbuhan dari sudut size, iaitu dia punya batang, stem dia. Stem dia. So, kalau awalnya, katakanlah hari ini kan, hari pertama cikgu tengok pokok ni, so mungkin dia punya diameter ni probably around 1 cm. Tapi selepas 10 hari, mungkinlah 10 hari, dia mungkin akan membesar. Dia akan membesar, maksudnya dia menebal lah. Diameter dia mungkin akan jadi lebih besar. Mungkin daripada tadi 1 cm dia boleh jadi around 5 cm. So itu kita bercerita tentang pertumbuhan tumbuhan. Pertumbuhan tumbuhan, the growth of plants. Okay, so kita ada dari segi ketinggian, kita ada dari segi size. Okay, habis dekat situ. Boleh ingat lagi eh, sekarang masih dengan cikgu eh, kita cerita pasal meristem, kita cerita tentang apex, lateral. Apex tu hujung, kalau lateral tu yang cikgu sebut ni. Okay, so lateral dia berlaku dekat bahagian batang dan dia berlaku juga di bahagian akar. So kalau tadi cikgu mention akar yang belah atas tu dia tebal, bila sampai hujung dia nipis, itu merupakan contoh tisu meristem. Tisu meristem lateral. Lateral meristem tissues. Okay. So cikgu tak nak lama-lama sangat dekat sini. Okay, cikgu padam sikit. Cikgu nak sambung benda lain pula. Okay, so unit asas, unit asas organisma ataupun unit asas tumbuhan, kita tahu dia terbina daripada sel. Okay, untuk setiap satu ni, untuk setiap satu bahagian ni, mana-manalah semua, dia terbina daripada sel. So kalau sel tumbuhan tu, lukisan dia macam ni. Okay, lukisan dia macam ni. Okay, and kita tahu untuk sel tumbuhan, okay, sel tumbuhan dia ada beberapa organel ataupun non-organel penting yang dia akan biasa masuk dekat dalam soalan. Cikgu nak cerita yang pertama. Yang pertama cikgu nak cerita tentang yang kat luar ni. Yang kat luar ni nama dia apa? Dekat luar ni nama dia apa? Cuba bagi tahu cikgu. Yang kat luar tu nama dia apa? Kat luar tu nama dia apa? Ya, benar. Yang kat luar tu nama dia sel tumbuhan. Okey, sel tumbuhan pula. Dinding sel. Okey, dinding sel ataupun cell wall. Yeay, pandai. Cell wall. Mana pen merah? Okey ni. Tak ada, cell wall. Okey, cell wall.
Okay, apa yang awak kena tahu tentang cell wall? Yeay, pandainya semua orang. Okay, apa yang awak kena tahu tentang cell wall? Apa yang awak kena tahu tentang cell wall? Yang pertama, cell wall ni dia merupakan lapisan paling luar yang akan melindungi sel tumbuhan ini. Yang mana, okay, dia akan mengekalkan bentuk sel tumbuhan tersebut supaya dia berada dalam bentuk yang kekal ataupun tetap. Okay? So, itu adalah salah satu fungsi. Lagi apa lagi? Apa lagi yang awak kena tahu tentang sel wall selain daripada dia memberikan bentuk yang tetap? Apa lagi yang awak kena tahu? Cuba kita tahu, cikgu. Okay, memberikan bentuk yang tetap. Memberi. Okay. Dinding yang tegar. Dinding yang tegar. Dia juga akan, salah satu ciri, okay, salah satu ciri dinding sel ni, awak kena tahu, dia bersifat telap. Okay, dia bersifat telap. Yo, confused. Bersifat telap. Apa maksud bersifat telap? Telap sepenuhnya. Dia bersifat telap sepenuhnya. Yes, betul. Wan Ras Fatini. Okay, so apa maksud bersifat telap sepenuhnya? Permeable, betul? Apa maksud dia? Maksudnya, okay, dinding sel, ingat ya, dinding sel yang kat bahagian luar ni, dia membenarkan, okay, semua jenis bahan untuk merentasi, untuk masuk. Okay, dinding sel tau yang kat luar ni, untuk masuk ke dalam sel tumbuhan ni. Okay? Dia membenarkan semua bahan masuk ke dalam sel tumbuhan. Umpamanya macam dia ni gate pertama lah. Gate pertama untuk tumbuhan. Okay. So, kalau katakanlah, okay, bahan-bahan tu dia dah masuk kan. Dia cuba nak masuk. Oh, lepas. Boleh masuk. Kenapa? Sebab dinding sel, okay, dia bersifat telap. Okay? Dia bersifat telap sepenuhnya. Maksudnya dia membenarkan. Okay, tapi, okay, bila dia lalu nak merentas dekat membran plasma, dekat situ lah yang strict sikit. Umpamanya macam custom. Dia nak kena check dulu. Awak boleh masuk ke tak? Ada pasport ke tak? Saiz besar ke? Saiz kecil ke? Itu semua akan dikawal oleh yang dekat dalam ni, membran plasma. So, mengawal pergerakan. Betul. Okay, so kenapa ya cikgu mention tentang dia punya ciri ni? Sebab kadang-kadang dekat dalam soalan, okay, dekat dalam soalan MCQ especially, dia nak tengok awak faham ke tak, okay, awak faham ke tak fungsi ataupun awak tahu ke tak nak bezakan di antara membran plasma dan juga dinding sel. Dia akan bagi ciri-ciri macam cikgu cakap ni. Kalau katalah dia bagi ciri yang bentuk tetap ni, awak dah boleh terus fikir yang dia ialah dinding sel. Okay? Tapi kalau katakanlah dia bagi ciri macam ni, bersifat telap. Alamak, sebab bersifat telap ni biasanya kita, bila kita cakap tentang si ciri, contoh dia telap ke tak telap, kita mention tentang membran plasma. Tapi kena tahu juga untuk dinding sel, dia pun ada ciri macam ni. Okay? Boleh follow cikgu ya? Okay, selain daripada itu, bahan yang membina dinding sel kita. Cuba jerit ramai-ramai. Apa nama bahan yang membina kita punya dinding sel? Dinding sel. Yang membina dinding sel kita. Sampai dia ada bentuk yang tetap. Okay? Dia tak mudah untuk dirosakkan. Yes, pandai. Kita ada sesuatu yang dinamakan sebagai selulosa. Ataupun selulus. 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 Awak dah belajar kan? Selulus ni dia perbuat daripada kumpulan apa? Karbohidrat. Pandai. Dia diperbuat daripada kumpulan karbohidrat. Yang mana? Yang polisakarida tu. Yeay, Auni Soleha, Intan, Muiz, Sofia. Yes, betul, betul. Okay, so ini adalah antara point yang awak kena ingat tentang dinding sel.
Okay, so cikgu dah perkenalkan hero pertama untuk sel tumbuhan. Okay, cikgu tadi kata nak share soalan. Kejap lagi, sabar. Stay tune dengan cikgu. Okay? Alright. Cikgu padam eh? Cikgu padam. Okay, sekarang ni lepas kita dah belajar tentang dinding sel, cikgu nak masuk untuk yang seterusnya. Okay. Cikgu nak cerita yang mana eh? Cikgu nak cerita yang ni dululah. Okay, cikgu nak cerita tentang yang ini dulu. Yang besar ni. Yang besar ni. Apa nama yang besar ni? Apa nama yang besar ni? Nama yang besar ni ialah vakul. Okay, cikgu tulis sebelah sini eh. Vakul. Okay, vakul. So, apa yang awak kena tahu tentang vakul? Okay. Macam ni. Okay. So, apa yang awak kena tahu tentang vakul? Cuba beritahu cikgu. Wan Ras Fatini. Cuba beritahu cikgu apa yang awak kena tahu tentang vakul. Apa yang awak kena tahu tentang vakul? Main function dia. Fungsi utama dia. Apa yang awak kena tahu tentang vakul? 5, 4, 3, 2, 1, tet. Mesti awak tengah jawab dalam hati kan? Okey, fungsi vakul ni ialah, okey, dia sebagai tempat simpanan air. Okey, tempat simpanan air ataupun water storage. Okey, tempat simpanan, okey, air ataupun water storage. Okay, ataupun dia water storage. Water storage. Okay. Ataupun, pandai dia store water. Ataupun, okay, kalau awak pernah dengar, apa ni? Awak pernah dengar cikgu awak mungkin pernah sebut tentang cell sap. Ataupun dia sebut tentang cell sub-sub-cell. Gitu. Okay. Itulah, kalau katakanlah ada tu, ada apa, ada soalan sebut tentang, okay, cell sub ataupun sub-cell. Cell sub ataupun sub-cell, dia refer sebenarnya tentang bendalir ataupun fluid yang ada dekat dalam vakul. Okay, fluid yang ada dekat dalam vakul. So, ini sebenarnya refer kepada refer kepada simpanan air, subsel yang berada di dalam vakul. Yang mana dekat dalam vakul tak semestinya, okey, tak semestinya ada air sahaja. Okey, dekat dalam vakul kita tak semestinya ada air sahaja. Dia ada lagi bahan-bahan lain. Contoh dekat dalam vakul dia ada amino asid. Contoh lain, dia ada nutrien lain seperti glukosa, mineral dan sebagainya. Soalan biasanya dia akan tanya juga, apakah bahan yang terkandung di dalam sel sap ataupun subsel ni? Sel sap ataupun subsel ni. Okey, dia akan tanya juga. So, awak kena tahu, bukan setakat air sahaja, ada bahan nutrien lain. Okey, so kalau cikgu boleh letak contoh dekat sini. Okey, contoh kat sini seperti glukosa, seperti mineral, seperti asid amino, dan sebagainya. Okay? Alright. Apa lagi nak kena tahu? Oh, vakul ni juga dia berfungsi sebagai sistem sokongan untuk pokok. Okay, kan tadi cikgu tunjuk. Tengok pokok ni. Sekarang dia dah layu. Kenapa dia dah layu? Alamak, nak cabut dah. Jangan cabut dulu. Okay. Okay, so kenapa dia nampak layu macam ni? Kenapa? Sebab sekarang ni, okay, sekarang ni air, okay, air dia dah mula, okay, air dah mula tak disalurkan kepada pokok ni sebab dia dah kehilangan punca air, menjadikan sel tumbuhan, okay, sel yang ada dekat dalam ni, dia mengalami proses apa? Plasmolisis, yang mana sel menjadi, okay, alright,
Untuk contoh soalan, sabar, sabar. Kejap lagi cikgu bagi, eh. Okay, apa lagi awak kena tahu tentang vakul ni? Okay, so vakul ni dekat dalam awak punya sistem, bukan awak punya sistem, dekat dalam struktur tumbuhan. Okay, vakul ni dia ada tempat yang, okay, ada tempat yang vakul ni saiz dia besar dan ada juga tempat di mana saiz vakul ni dia akan mengecil. Contoh, kalau tempat yang, okay, ataupun bahagian sel tumbuhan yang mempunyai vakul besar, yang mempunyai vakul besar contohnya adalah di sel mesofil berspan. Sel mesofil berspan mempunyai vakul yang besar. Selain daripada itu, dia ada juga di tisu kekal. Vakul besar, eh? Vakul besar. Dia juga ada dekat tisu kekal. Vakul besar. Okay, vakul besar. Maksudnya saiz vakul tu besar. Dia juga ada di tisu kekal. Cuba bagi tahu cikgu, tisu kekal yang mempunyai vakul besar dekat mana? Okay, tak apa, tak apa. Welcome kepada siapa yang baru tengok tu. Meh sini belajar dengan cikgu tentang tumbuhan. Okay? Alright. Yang ada vakul besar, saiz vakul yang besar. Kat mana lagi? Selain daripada sel mesofil berspan. Okay, dekat mana lagi bahagian, okay, tisu tumbuhan yang mempunyai saiz vakul yang besar? Kat mana? Kat mana? Kat mana? Kat mana? Kuat sikit, kuat sikit. Tak dengar. Kuat sikit, tak dengar. Cikgu cakap sorang-sorang lah cikgu. Memang cikgu macam membayangkan awak ramai-ramai dekat sini. Maksud cikgu macam, cepat, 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 cepat. Tak dengar lah. Selain itu, dia ada juga di tisu. Okay, scleren. Kima. Okay, tisu scleren kima. Okay, yang mana tisu scleren kima ni dia merupakan tisu yang, masih muda lagi. Okay, dia merupakan tisu yang masih muda lagi. Alright, okay. Lagi apa lagi? Tapi lagi apa lagi yang kita nak kena tahu tentang vakul ni? Saya boleh bagi tahu cikgu. Apa lagi yang kita kena tahu tentang vakul? Okay. Sorry. Ini bukan scleren kima. Ini parenkima. Parenkima. Okay. Tisu parenkima. Jatuh. Okay. Tak habis cerita lagi dah jatuh dah. Jangan lagi tamatkan riwayat awak. Okay. Dia suruh cepat ni. Kita tak ada masa ni. Kita hanya ada masa 30 minit je ni. Okay. Berlaku insiden. Okay, apa lagi nak kena tahu? Okay, tak apa. Nanti cikgu akan share soalan. Alright, so selain daripada bahagian vakul ni, ada lagi satu. Ada lagi satu yang awak kena tahu tentang tumbuhan. Iaitu awak kena tahu tentang, okay, ni vakul. Awak kena tahu tentang satu lagi organel yang dinamakan sebagai kloroplas. Kloroplas. Cikgu label macam ni, eh. Jangan tiru cikgu label macam ni. Okay. Kloroplas. Yang mana dekat dalam kloroplas ni, okay, dekat dalam kloroplas ni, dia ada sesuatu yang dinamakan sebagai klorofil. Okay, dekat dalam kloroplas kita ada klorofil. Okay, kita ada klorofil. Klorofil ni dia ada dua fungsi untuk tumbuhan. Okey, klorofil ni dia ada dua fungsi untuk tumbuhan, iaitu yang pertama, klorofil, okey, dia akan memerangkap cahaya matahari. Okey, dia akan trap sunlight. Okey, dia akan memerangkap cahaya matahari. Okey, cahaya matahari untuk jalankan proses fotosintesis. Selain daripada itu, klorofil juga dia bertindak dia juga memberikan green pigment. Macam mana awak tengok darah awak, okey, darah red blood cell, kita ada hemoglobin, yang mana hemoglobin tu dia merupakan red pigment. Sama juga macam tumbuhan. Tumbuhan dia ada klorofil. Warna dia warna hijau sebab apa? Klorofil ni dia merupakan
warna hijau ni merupakan pigmen yang ada dekat dalam klorofil yang menjadikan tumbuhan tersebut berwarna hijau. Okay, alright. Apa lagi nak cerita tentang kloroplas ni? Okay, so kloroplas ni paling banyak dekat bahagian mana? Paling banyak di bahagian mana? Paling banyak di bahagian daun. Iaitu kalau kita tengok struktur daun. Yes, betul, pigmen hijau. So, struktur daun bahagian atas kita ada kutikel. Pergi bawah sikit, kita ada epidermis layer. Iaitu bahagian epidermis atas. Kita pergi bawah sikit, kita jumpa sel mesofil palisade. Sel mesofil palisade yang mana? Dekat sel mesofil palisade kita tu. Okay, sel mesofil palisade. Okay, sel mesofil palisade dia mempunyai kuantiti kloroplas yang paling banyak. Okay, sel mesofil palisade mempunyai kandungan kloroplas yang paling banyak. Okay, kenapa? Sebab dia berada di bahagian atas. Dia disusun dalam bentuk upright dan rapat-rapat. Okay, membolehkan dia memerangkap cahaya matahari secara maksimum dan menjalankan proses fotosintesis secara maksimum juga. Okay, so sel mesofil palisade ada banyak kloroplas. Kalau macam tu cikgu, sel mesofil berspan ada banyak kloroplas ke? Ataupun dia tak ada langsung kloroplas? Okay, so untuk sel mesofil palisade paling banyak kloroplas. Untuk sel mesofil berspan, okay, dia mempunyai kandungan kloroplas yang sedikit. Dia bukan tak ada langsung, dia ada tapi sedikit. Kenapa dia sedikit cikgu? Sebab dia ada fungsi yang lain. Dia ada fungsi yang lain, iaitu dia mempunyai vakuum besar dan dia akan menyimpan air. So, awak kena tahu macam badan kita, kita pun ada struktur yang berbeza untuk menjalankan fungsi yang berbeza. Sama juga macam tumbuhan. Dia ada struktur yang berbeza untuk menjalankan fungsi berbeza. Okay, alright. Barulah cikgu boleh cerita tentang contoh soalan. Okay. Okay, so kenapa susunan sel mesofil berspan jarak-jarak tapi sel mesofil palisade dekat-dekat? Okay, dengar sini. Ini merupakan salah satu soalan yang boleh keluar dekat dalam, okay, dekat dalam kertas 2, section A. Yang mana dia akan tanya tentang ciri-ciri adaptasi. Dia jatuh lagi. Ciri-ciri adaptasi bagi tumbuhan tersebut. Tak apa kot, cikgu boleh buka dah ni. Okay. Alright, so kalau dia tanya tentang ciri-ciri adaptasi tumbuhan, okay, awak kena bercerita tentang struktur dia. Okay, contoh soalan trial 2019, tak silap cikgu, ada keluar tentang soalan macam ni. Okay, berikan ciri-ciri adaptasi bagi sel mesofil palisade untuk menjalankan fungsi dia. So, awak kena tahu dulu sel mesofil palisade, fungsi dia untuk menjalankan proses fotosintesis. Okay, bila nak jalankan proses fotosintesis, dia perlukan cahaya matahari dengan banyak. So, bila dia perlukan cahaya matahari dengan banyak, of course, dia kenalah memerangkap cahaya matahari tu dengan kadar maksimum. Macam mana? Yang pertama, awak kena cerita tentang kehadiran kloroplas yang banyak. Yang kedua, awak kena cerita tentang struktur sel mesofil palisade. Iaitu yang pertama, dia disusun secara menegak. Dia disusun secara menegak ataupun arrange in an upright position. Okay, arrange in an upright position. Okay, arrange in upright position. And then yang kedua, dia disusun rapat-rapat. Dia disusun rapat-rapat. Fungsi dia apa? Fungsi dia sama je, untuk memerangkap cahaya matahari secara maksimum. Okay, so kenapa? Kalau awak tanya kenapa susunan sel mesofil palisade dekat-dekat, sebab dia nak memerangkap cahaya matahari secara maksimum. To trap sunlight in a maximum amount. Okay, cikgu padam. Sorry, hari nak share soalan. Okay, kalau soalan awak tanya, kenapa susunan sel mesofil berspan jarak-jarak? Kenapa dia jarak-jarak? Sebab, okay, sel mesofil berspan, fungsi dia untuk menyimpan air. So, dia ada vakul yang besar. Okay, awak kena tahu struktur daun. Okay, struktur daun, sel mesofil berspan tu,
kalau ni daun kan, ni bahagian atas yang kritikal. Lepas tu dia ada, sorry, dia ada epidermis dulu. Epidermis. Lepas tu dia ada sel palisad. Okay, ni palisad. Okay, lepas tu kat sini sponge. Okay. First kenapa sebab dia nak membenarkan, okay, air yang datang. Ini daun eh. Awak bayangkan ini daun. Ini daun. Okay. So, ini batang. Batang pokok. Air dia akan datang daripada tanah. So, air dia akan datang. Dia akan masuk dekat sini. Okay. So, kenapa susunan yang ini, sel mesofil berspan jarak-jarak? Sebab dia nak membenarkan air untuk masuk. Masuk dan memenuhi kawasan sel ni. Okey, sebab awak tahu air untuk tumbuhan, air, okey, air dia berfungsi sebagai sistem sokongan ataupun mechanical support supaya tumbuhan tersebut jadi segar. Okey, so macam mana cara nak jadikan tumbuhan tu segar? Dia kenalah ada ciri macam ni, disusun tak rapat. Maksudnya ada ruang. Itu yang pertama untuk air masuk. Yang kedua, okey, awak tahu dekat bahagian bawah daun ada sel pengawal. Sel pengawal yang akan membenarkan udara masuk dan keluar. So, fungsi kedua, kenapa ada rongga-rongga ni? Sebab nak membenarkan kadar penyerapan gas karbon dioksida, okey, menjadi pada tahap maksimum. Kadar penyerapan gas karbon dioksida adalah pada tahap maksimum. So, maksudnya banyak gas karbon dioksida boleh masuk dekat dalam kawasan daun ni. Kenapa perlukan gas karbon dioksida? Sebab kita nak jalankan proses fotosintesis. Okay? Alright. Itu dia. Cikgu, kalau dalam biologi, chemical equation kena balance ke? Okay, so kalau dekat dalam biologi, yang penting awak kena tahu dia punya persamaan. Okay, awak kena tahu dia punya persamaan. Sama ada dia balance ataupun tidak, usually tak diambil kira sebagai markah. Okay, tetapi dia lain macam kalau kimia, awak kena buat chemical equation yang balance kan. Tapi untuk biologi, biasanya kalau satu contoh dia bagi tentang equation untuk fotosintesis, contoh dia tulis 6 glukos plus karbon dioksida macam tu, so ambil yang itu sahaja, tak ada masalah pun. Okay, sebab ini bukan persamaan kimia dalam subjek chemistry. Alright, okay, so cikgu nak share satu soalan. Sebab salah satu soalan yang kawan awak tanya tu, dia adalah contoh soalan yang cikgu nak bagi. So dah habis yang itu, cikgu ambil yang seterusnya, iaitu cikgu nak share satu soalan berkaitan dengan basically cikgu dah bagi tahu semua. Okay, cikgu nak cerita tentang bahagian akar lah. Sebab tadi kita tak sempat kan nak cerita bahagian akar. So, ni cikgu punya ni. Ni akar kan, nampak tak? Struktur akar ni. Okay, macam mana nak bagi dia terang? Macam tu. Okay, nampak tak akar ni dia menjalar macam ni. So, kalau cikgu boleh lukis dia dalam bentuk sel. Okay, sel akar tumbuhan. Okay, ni pokok. Ni akar. So, cikgu ambil ni. Dia akan keluar dalam bentuk macam ni. Okay, so dia akan keluar dalam bentuk macam ini. Okay, yang mana dia punya bakul pun akan jadi besar macam ni. Dia akan ikut juga. Ceritalah lebih kurang. Okay, so tu nukleus. Soalan kalau bercerita tentang root cell ataupun sel akar, okay, root cell ataupun sel akar biasanya berkaitan dengan pengangkutan aktif yang mana akar tu dia perlukan ion potassium ion ataupun ion kalium, ataupun dia tanya tentang soalan osmosis, iaitu tekanan hidrostatik akar. Okey, ataupun dia akan tanya tentang soalan aplikasi, iaitu dia tanya what if kalau ini kan pokok kan? Ini tanah. Okey, ini kita ada daun,
Lepas tu kita ada daun. Okey, lepas tu kita ada Pak Ali. Ah, kita cerita pasal Pak Ali. Okey, ni Pak Ali. Ni Pak Ali, comel Pak Ali. Pak Ali, okey, dia nak melindungi tumbuhan dia. So, apa dia buat? Dia ambil racun. Okey, racun. Lepas tu dia sembur dekat dia sembur dekat pokok dia ni dengan harapan tak ada serangga yang akan menghancurkan tumbuhan dia. Tetapi Pak Ali tak sedar bahawa dekat dalam dia punya racun serangga ni ada satu bahan kimia yang dinamakan sebagai cyanide ataupun sida in Malay. Okey, cyanida. Soalan ni famous keluar dekat dalam situasi ni famous keluar dekat dalam soalan paper tu, yang mana dia akan tanya apakah yang akan berlaku kepada aktiviti, okey, kepada aktiviti pengangkutan aktif di bahagian sel akar jika terdapat bahan kimia cyanida. Ataupun dia akan cakap terdapat bahan kimia ataupun chemical substance yang masuk di bahagian partikel tanah ataupun soil particles. Maksudnya ni cyanida ni dia ada dekat bahagian sini. So what will happen? Apakah yang akan terjadi kepada sistem pengangkutan bahan di bahagian akar? So awak kena tahu ini poison ni dia punya kesan terhadap akar. Okey, kesan dia terhadap akar ialah dia akan menghalang. Okey, cyanida ni dia akan menghalang ataupun inhibit. Okey, cyanida ni akan menghalang. Okey, menghalang proses respirasi respiration process. So awak tahu bila mana proses respirasi tidak dapat dilakukan, bermaksud tenaga tak dapat nak dihasilkan, no ATP. Okay, so bila dia menghalang proses respirasi, next what will happen is ATP tak dapat nak dihasilkan. No ATP produce. Okay, no ATP produce. Maksudnya tiada tenaga yang dihasilkan. So, bila mana tiada tenaga yang dihasilkan, apa yang akan berlaku? Okay, bila tenaga tak dapat nak dihasilkan, apa yang berlaku ialah, okay, pengangkutan aktif tidak dapat dijalankan. Pengangkutan aktif, okay, tidak dapat dijalankan. Ataupun active transport is not occur. Why? Oh, tak nampak belah sini. Kenapa? Kenapa tak boleh nak jalankan? Sebab ingat tak bab 3 awak belajar, okey, untuk pengangkutan aktif dia perlukan tenaga untuk ubah bentuk protein pembawa. So, bila mana tenaga tak ada, maka protein pembawa tak dapat nak ubah bentuk. Tumbuhan tak dapat nak ubah bentuk. Bila tumbuhan tak dapat nak ubah bentuk, apa yang berlaku? Contoh, ion kalium tak dapat nak masuk ke dalam root cell, sel akar. So, apa yang akan berlaku kepada tumbuhan tersebut? Tumbuhan tersebut akan kekurangan nutrien. So, bila dia kekurangan nutrien, apa yang berlaku? Macam yang Dennis Johan cakap, tu yang tumbuhan menjadi mati, cikgu. Benar, sangat benar. Itulah antara punca kena. Tumbuhan jadi layu, tumbuhan mati, tumbuhan tak dapat nak hasilkan buah-buahan yang segar, ranum dan enak. Tumbuhan tak dapat nak hasilkan pertumbuhan yang baik, tak dapat menjalankan pertumbuhan yang baik. Kenapa? Sebab yang ini. Okey, so dia akan merencatkan pertumbuhan pokok tersebut. Okey, so biasanya kalau soalan macam ni, dia akan bagi 3 markah.
Tiga markah tu dia nak letak kat mana, cikgu? Okey, tiga markah tu awak akan dapat bila mana awak cerita tentang ini. Ini yang pertama. Okey. Apa fungsi ni? Racun ni adalah dia akan menghalang proses respirasi sel tumbuhan. So, kalau respirasi sel tumbuhan tak dapat nak dijalankan, apa yang berlaku? Tenaga tak dapat nak dihasilkan. So, bila tenaga tak dapat nak dihasilkan, kenapa? Ha, so what? Ha, bila tenaga tak dapat dihasilkan, pengangkutan aktif tak dapat dijalankan. Tada! Dapat dah tiga markah. Senang je kan soalan tumbuhan ni. Tak susah mana pun. Lepas ni kan, awak rajin-rajinkan diri pergi kat luar rumah tu kan. Ataupun kalau adalah, call balik apa yang cikgu share dengan awak hari ni. InsyaAllah tak ada masalah dah nak belajar tentang tumbuhan. Macam tengah jual barang pula sekarang ni, okay? Alright. Cikgu rasa sehingga setakat ni je pertemuan kita bersama-sama. Harapnya awak mendapat manfaat dan belajar sesuatu insyaAllah hari ini. Dan yes, awak boleh cabut pokok liar, tapi ingat pesanan cikgu, jangan cabut pokok bunga ros mak awak ke, jangan cabut pokok-pokok yang mak awak tanam. Nanti awak cakap cikgu Nadia suruh cabut tadi. Jangan buat macam tu ya, cikgu tak bertanggungjawab. Okay, so sehingga kita berjumpa lagi, selamat berpuasa dan salam Ramadan. Bye-bye.